amat bangga bahawa saya boleh bersama-sama dengan tuan-tuan puan-puan dalam detik yang penuh bersejarah ini kerana kita tahu bahawa 14 tahun yang lepas deklarasi Pematang Pau dilaungkan reformasi bermula di Pematang Pau dan kita tunggu masa ni apabila reformasi yang dilaungkan oleh Datuk Sri Anwar akan disempurnakan apabila beliau mara dengan Pakatan Rakyat ke Putrajaya kita boleh lihat sekarang bahawa Perdana Menteri buat masa ini masih Perdana Menteri Datuk Sri Najib macam sudah hilang akal bila nak pilih masa untuk bubar parlimen kita tak mau teka lagi lah kalau dulu rakyat akan tanya sama saya bila pilihan raya sekarang mereka akan beritahu sama saya tahun depan pilihan raya kerana beliau sudah lambarkan sampai orang sudah hilang rasa tak ada bau lagi dah semua tahu tahun depan tapi Semua pun kita boleh agak bila pilihan raya Saya rasa tindakan-tindakan Yang baru diperkenalkan oleh BN Macam menunjukkan bahawa Apa yang pakatan rakyat ada keyakinan Mungkin berlaku Tentunya Pakatan rakyat yakin Semua pun Perjuangkan masih harus diteruskan tetapi kita yakin kita akan menawan putra jaya dalam PRU 13 <tuk> tapi keyakinan PR ini sekarangnya nampak dikongsi oleh Dato Sri Najib Mengapa saya cakap begitu? Yang pertama kita boleh lihat Dia tak berani umumkan tarikh pilihan raya Nah tunggu sampai saat terakhir durian sudah jatuh sudah masak hampir busuk lagi tak mau buka mengapa beliau nak lambat-lambatkan kerana beliau tak yakin BN akan menang ini yang pertama kedua kita boleh nampak beberapa dasar-dasar yang diperkenalkan macam memberikan satu gambaran seperti BN membuat persiapan sekiranya barisan nasional kalah tengoklah kontrak-kontrak yang sekarang diberikan secara burung kepada kroni-kroni BN yang baru-baru ini sistem automated enforcement system iaitu pasang kamera untuk tangkap mereka yang langgar Atau meja, me, melakukan kesalahan trafik Kalau pandu kereta laju sikit Ini kamera akan tangkap gambar Saman akan dikeluarkan RM300 setiap keping saman Tak ada diskam punya dia nak pasang di 831 tempat saya rasa ada orang akan jadi kaya saya tak tahu tuan-tuan perempuan adakah anda setuju dengan sistem kamera macam ini nah. setuju tak nah. kita kena lihat keadaan kalau kita pergi ke jalan di mana Had laju adalah 60 km sejam Kita lebih sikit 61 Kena 300 ringgit terbang Kalau salah Salah Tapi kena tengok Sistem jalan raya 60 km sejam Ini ditetapkan 30-40 tahun dahulu Sekarang punya kereta Sekejap sahaja sudah lebih 60 km sejam Myvi pun lebih cepat daripada itu Kalau ini pun tak dikaji semula Saya rasa tak payah bawa kereta lah Kita hanya tolak kereta dari belakang saja. Sekarang semua itu tengok kamera. Semua pandu bawa kereta lambat-lambat. Jam lagi teruk. Di KL, jam lagi teruk kerana semua takut kamera. Takut kamera. Dan satu perkara yang kita tak faham. Baiklah, kalau kita salah compound traffic dikeluarkan. Compound traffic dikeluarkan dengan hasrat kita nak halang rakyat daripada lakukan kesalahan tetapi di bawah sistem kamera baru ini yang dinamakan Automated Enforcement System AES Sungguh pun dia cakap ini adalah satu sistem penguatkuasaan tetapi adakah tuan-tuan puan-puan tahu lagi banyak saman dikeluarkan lagi banyak untung akan diperoleh oleh dua syarikat konsesi dua syarikat konsesi yang dapat kontrak mereka akan dibayar ikut saman tiga peringkat peringkat pertama setiap keping saman enam belas ringgit setiap keping sampai lima juta keping saman bermakna 5 juta keping campur 16 dia akan dapat 80 juta lepas 80 juta selepas itu kalau kerajaan boleh kutip 540 juta ringgit punya saman syarikat akan dapat 50% dapat separuh 270 juta ringgit 350 juta ringgit kesurangan ada lagi peringkat ketiga Kalau altus Kutipan denda lagi Dia akan kutip 7.5% Tolong bayangkan Kalau inilah sistem yang dijalankan oleh BN Dia bagi Saman Nak kenakan denda Bukan untuk halang anda daripada lakukan kesalahan tapi membolehkan dua syarikat konsesi untuk mengaut keuntungan yang besar kita tak tahu berapa saman akan dikeluarkan setiap tahun tapi New Street Times anggarkan mungkin 170 juta keping saman setahun saya tak percaya sampai banyak itu mungkin lebih-lebih pun 5 bilion ringgit dikutip oleh kerajaan kalau 5 bilion ringgit kita sudah kira berapa banyak dua syarikat konsesi akan dapat 700 juta ringgit setahun siapa yang untung siapa yang rugi untung dua syarikat rugi 28 juta rakyat Malaysia anda dan saya apa maksud sama Saman untuk halang kesalahan daripada berlaku Tapi sekarang saman dikeluarkan Supaya syarikat-syarikat konsesi menerusi komision Boleh dapat untung Ini saya rasa tak patut Itu sebab di Pulau Pinang Kita minta tahan tarik break sikit 2 minggu bagi kerajaan negeri kaji Sama ada ini patut tak patut sebelum dilaksanakan Kerana jangan susahkan sama rakyat Sikit-sikit 300 ringgit Sikit-sikit 300 ringgit Bagi BRIM pun tak cukup oh. Bagi BRIM berapa? 500 Dua kali saman dia sudah angkat balik Baru boleh untung 100 ringgit lagi Apa guna bagi BRIM ha, ah, dia berani gunakan Bantuan rakyat satu Malaysia Ini kamera apa cerita 831 kamera Dia akan pasang di seluruh Malaysia Mengapa tak namakannya kamera satu Malaysia ada kedai rakyat satu Malaysia ada klinik satu Malaysia sekarang pun ada kamera satu Malaysia tapi ini potong orang punya leher ya. inilah barisan nasional kita boleh tengok ini dua syarikat untuk besar dia cakap oh kita kena belajar banyak untuk pasang 831 kamera Kita kena belanja 600 hingga 800 juta ringgit Betulkah satu kamera kita kena belanja sampai 900 ribu? Satu dunia pun tak begitu mahal Di Amerika Syarikat lebih-lebih pun 100 ribu US dollar Iaitu 300 ribu ringgit Mana ada sampai 900 ribu di Malaysia Sekali lagi, Malaysia boleh Itu sebab kita nak tanya Kamera Satu Malaysia Ini kita tak boleh terima Kita minta Menteri Pengangkutan Baik Kong Ha Atau siapa-siapa yang keluarkan idea Kamera Satu Malaysia ini kita gantung sementara waktu biar kita kaji betul-betul biar runding dengan rakyat kalau dia tak mau tak apa tunggu kita tukar kerajaan kita akan batalkan kamera satu Malaysia tuan-tuan perempuan itu bukan perkara kecil itu bukan perkara kecil kalau anda ditangkap oleh kamera tak boleh lari punya kena zaman kalau satu hari kena satu haya habis cerita lah tak perlu pandu kereta jalan kaki saja itu yang kita nak tanya mengapa berkenakan sekarang rakyat marah saya dengar saya pun marah tapi BN tak marah mengapa itu mungkin seperti yang saya sebut tadi Dia mungkin buat persiapan Sekiranya Najib jadi ketua pembangkang Parlimen Malaysia Dia ada persiapan-persiapan tertentu Tuan-tuan, puan-puan yang hormat sekalian Satu lagi perkara yang saya nak berfungsi Dengan tuan-tuan, puan-puan mengenai lama ini Derma 40 juta ringgit kepada Sabah Amdung Tahukah tuan-tuan pada tahun 2008 Ada seorang pedagang balak Namanya Michael Chia Telah ditahan di lapangan terbang antarabangsa Hong Kong Kerana cuba menyeludup Wang Singapura sebanyak 16 juta Iaitu ringgit Malaysia 40 juta ringgit Saya pun tak tahu mengapa Hanya rakyat Malaysia dengan wang yang begitu banyak selalu kena tangkap di lapangan terbang antarabangsa luar negara di Malaysia tak pernah kena tangkap tapi di Hong Kong kena tangkap tangkap di Australia pun kena tangkap di Kuala Lumpur tak boleh kena tangkap dia cakap apa Michael Chia yang kena tahan cakap apa oh ini bukan wang saya ini siapa punya ketua menteri Sabah Musa Ahmad MACC atau SPRM Pergi siasat Siasat 4 tahun, apa sudah jadi Dato Nasri Aziz Semasa menjawab soalan Daripada Tieng Chua Jawab, jawab apa Dia cakap, oh SPRM siasat Tak ada kes Mengapa tak ada kes Kerana wang ini bukan untuk Dato Musa Aman Wang ini untuk Sabah UMNO Tak ada kes kalau wang ini untuk Datuk Musa Ahmad ah, Mungkin melibatkan rasuah Dan Cuba bersihkan wang Money laundry Tapi untuk sahabat UMNO Tak jadi hal Perdana Menteri jawab macam mana Oh ini perkara biasa Ini boleh diterima Kerana Ia dibuat dengan betul kepada sahabat UMNO 40 juta ringgit Bukan macam malam ini Kalau lebih-lebih 10 ribu, 20 ribu Itu kita umumkan nanti Ini 40 juta ringgit Dibawa oleh seorang pedagang Bala Cina Michael Chia Takkan Michael Chia adalah penyokong kuat Ataupun ahli UMNO ha? Dia mesti ada prasyarat Kalau bagi sama sahabat UMNO Apakah syarat itu? Nah ha, ini kena jawab kerana kalau tak dijawab Mana kita tahu Yang dibongkarkan oleh Hong Kong Ini satu kali saja Mungkin ada lebih banyak transaksi 40 juta ringgit Yang tidak dikesan oleh mana-mana pihak Itu yang BN kena jawab Tentu bila kita tanya Dia tak akan jawab Sebaliknya dia, dia akan tabur fitnah saja Macam yang disebut tadi oleh Mak Sabu yang akan disebut nanti oleh Datuk Sri Anwar dia akan buat banyak fitnah salah satu yang selalu kena fitnah ialah saya sendiri kalau lihat surat khabar atau tengok TV kalau tak ada saya punya berita rasa macam bukan berita lah oh iya kalau bukan ini ialah itu oh macam saya begitu dahsyat sekali Dan selalu dia suka main perkauman Semua pun isu tak melibatkan perkauman Macam ada kes dekat Perda Aptong Perda Di antara penjaja-penjaja Dan juga tuan punya kedai Dia cuba mainkan sebagai isu perkauman Semua pun kedua-dua pihak Baik penjaja ataupun tuan punya kedai Kedua-dua pihak adalah orang Melayu juga tapi dia akan cerita Ini kedua-dua pihak Melayu Dia akan gunakan ini sebagai isu perkawaman Ini isu kita serah kepada MPSP untuk uruskan Satu lagi kes Kes penjaja juga dekat Medan Renung Padang Kota Lama Di mana ada penjaja tanpa lesen Oh pun ada buat tuntutan Buat tuntutan okey Tapi janganlah buat isu ini sebagai isu berkawaman Ia ya, bukan isu berkawaman Kerana yang menentang penjaja-penjaja di Padang Kota Lama Adalah yang dilesinkan oleh MPBP di Medan Renung yang kebaikan juga orang Melayu Kedua-dua pihak Melayu Macam mana pula MPPP cuba uruskan Tapi ada pihak juga cuba mainkan perkauman ini adalah taktik kotor mereka kerana mereka tahu kalau mereka bicara berdasarkan fakta dan kebenaran tak payah bincang mereka tentu akan tumbang sama sekali macam yang kita tanya hari ini yang saya nak berkongsi dengan tuan-tuan puan, puan sekalian dekat bertam kepala batas kalau ada ada pergi betah anda di sebelah masjid baru yang begitu cantik akhir dia siap dibina di kepala betas pernah pergi dah pernah pergi dah di sebelah masjid ada suatu ladang kepala sawit kelapa sawit kepala pula ada satu ladang kelapa sawit seluas 330 ekar Tahukah tuan-tuan puan-puan 330 ekar ladang kelapa sawit Sebenarnya diambil oleh kerajaan negeri Bagi kepada Kementerian Pertahanan Untuk buat rumah kelamin Bagi tentera udara di Raja Malaysia 1984 330 ekar diambil untuk rumah kelamin TUDM sampai hari ini tak ada rumah kelamin TUDM 28 tahun tak ada rumah kelamin TUDM sebaliknya ladang kelapa sawit disewa kepada satu syarikat sebanyak RM7,000 satu bulan 28 tahun sejak 1984 janji nak bina rumah keramin TUDM sekarang tinggal janji kosong apa ini janji di tepati barisan nasional yeah. itu soalan penting yang harus dijawab oleh BN dan Dato Zahid Hamidi dia berani jawab tak? tak ada dia akan hantam sama Lim Kuan Gunakan fitnah, cakap perkauman cakap gunakan agama Dia pula akan angkat pemimpin China yang baik sekali Yang paling bermaruah sekali Seperti Chua Soi Lek Oh anda pun pandai sekarang Kita pun nak tanya Apa pemimpin UMNO ini Yang boleh berdiri bersama Chua Soi Lek You minta saya berdiri sama dia Saya pun takut-takut no. -takut Tapi UMNO Bangga UMNO Suka Oh inilah standard mereka Itulah sebabnya kita harap Rakyat dapat menilai Di antara yang benar Dan yang batin Dapat bezakan Siapa yang cakap betul Dan siapa yang cakap fitnah Memang kita selalu ditindakan baik dan Sri Anwar nak sabu atau saya tapi kami tidak akan gentar kami tidak akan tunduk kami akan terus lawan tetap lawan kerana kami tahu hanya orang baik yang buat baik akan kena fitnah orang jahat tak akan kena fitnah sudah jahat siapa nak fitnah dia lagi So itu sebabnya Kita akan teruskan Perjuangan rakyat Bagi masa depan kita Akhirnya Saya nak minta Semua kalau boleh Untuk buat doa Bagi negeri Pulau Pinang Saya minta semua buat doa Kerana saya tahu Saya diberitahu Tuhan akan terima tiga jenis doa Pasti akan dengar tiga jenis doa Satu ialah doa orang yang berpuasa Dua orang yang dizalimi Dan tiga daripada pemimpin kerajaan yang adil Kerajaan negeri Pulau Pinang Pakatan Rakyat Memang adalah sebuah kerajaan yang adil kita bertindak adil kepada semua tanpa kira agama tanpa kira bangsa tanpa kira jantina dan juga tanpa kira latar belakang politik bila kita bagi wah kita tak bezakan sama dia orang AMNO atau PAS orang MCA atau DAP orang MIC atau PKR kita tak bezakan kita bagi saja bila kita sokong Hal ewa agama Islam Kita buat kerana tanggungjawab Bukan kerana kita nak cari populariti Kita tak simarkan Bila kita bagi tanah Di Georgetown Untuk bina Ibu pejabat mahkamah syarah Sebab setinggi tujuh tingkat Dulu dua tingkat, sekarang tujuh tingkat Tentu pihak lawan cakap, oh itu kita lulus punya Bohong betul Dulu tak lulus Lulus untuk sendiri mungkinlah Ini kita tak sibarkan Tapi bila selalu kena terang Kadang-kadang kita pun rasa juga Kita pun nak terangkan Memang kerajaan negeri Bertindak adil Dan kita harap dengan doa tuan-tuan puan-puan kerana sekarang kita masuk musim hujan dalam musim hujan musim tempujo ini kita bimbang banjir kilat harap kita semua boleh doa agar Tuhan janganlah bagi hujan turun lebat sangat turun sikit-sikit bolehlah khususnya Semasa Pakatan Rakyat Adakan ceramah Jangan hujan lah Boleh tak? Boleh tak? Kalau boleh saya ucapkan terima kasih Dan saya yakin Doa kerana kita bertindak adil Kerana kita semua cuba ibad baik Saya percaya akan diterima oleh Tuhan Marilah kita bersatu padu Marilah kita tolak fitnah Marilah kita tegakkan kebenaran Dan yang penting sekali Pastikan kerajaan berjiwa rakyat Boleh memerintah Malaysia dan Pulau Pinang Sekian, terima kasih